ada berita hangat, berita hangat. Hari ini tuan-tuan, Muhyiddin sudah semakin kelam kabut, semakin gelabah. Dan hari ini beliau telah mengarahkan toko. Saya nak sebut pun ada orang yang tak berapa selesa saya sebut toko Sem tu kan. Jadi saya sebutlah kekasih Haziq Azmin Ali hari ini bersama dengan Tengku Zafrul telah dihantar untuk berjumpa dengan ahli parlimen, ahli parlimen daripada Barisan Nasional tuan-tuan, untuk meyakinkan mereka bagi membolehkan mereka membuat pengundian menyokong belanjawan 2021. Itu sebabnya Muhyiddin, kita nak beritahu kan, kita minta kalau boleh tunaikanlah dua benda yang rakyat nak, bagi moratorium secara automatik dan izinkan mereka, tak kira apa juga kumpulan sasar, M40 ke Top 20 ke, semua orang patut dibenarkan untuk mengeluarkan maksimum 10% caruman KWSP mereka daripada akaun satu. Itu je yang diminta oleh ahli parlimen dari daripada The Backbenchers Club. Dan tuan-tuan, saya nak beritahu hari ini kenyataan yang telah dibuat oleh Datuk Ramli daripada Polis Diraja Malaysia hari ini, yang mengatakan bahawa 266 orang telah pun membunuh diri tuan-tuan, bukan sikit, 266 orang telah pun membunuh diri sepanjang PKP daripada 18 hari bulan Mac sehinggalah pada tarikh 30 Oktober yang lepas. 266 orang tuan-tuan yang mati akibat corona, saudara, lebih kurang dalam 300 orang, lebih sikit kan. Tetapi yang mati kerana bunuh diri ada 266 orang. Dan yang paling mengejutkan saya, pihak polis sendiri mengesahkan 25% daripadanya yang membunuh diri ini adalah disebabkan mereka berhadapan dengan masalah bebanan hutang. Jadi setelah hari ini, daripada bulan 3, bulan 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 8 bulan tuan-tuan, rakyat sengsara kalau dia orang tak bagi juga duit KWSP ni untuk dikeluarkan, tak bagi juga moratorium ni, saya tak tahu berapa ramai lagi yang akan membunuh diri. Itu sebab kalau nakkan sokongan daripada ahli parlimen daripada Barisan Nasional, sewajarnya tunaikanlah apa yang diminta oleh rakyat, bukannya berdegil dan memberi alasan macam-macam. Kalau macam hari ini, mereka benarkan untuk keluarkan duit, tapi hanya untuk mereka yang mempunyai masalah kehilangan pekerjaan. Hilang pekerjaan pun tuan-tuan, ialah mereka yang telah kehilangan pekerjaan selepas bulan 3 tahun 2020. Yang mana yang hilang kerja bulan 1, bulan 2 tak boleh dapat. Sedangkan ramai yang telah tersiksa tuan-tuan semenjak 9 hari bulan Mei 2018 apabila Pakatan Harapan mengambil alih kerajaan Malaysia ni tuan-tuan. Semua orang terkesan, bukan hanya mereka yang kerana PKP ni saja, tetapi PKP ni menambahkan lagi masalah, menambahkan lagi masalah rakyat dalam negara ni tuan-tuan.